sih. Oke, sudah. Oke, nombor dua. Jawapan dia apa? Pada ujung minggu, cikgu. Pada ujung minggu. Keluarga penulis akan pergi bercuti pada hujung minggu. Ya, pada minggu. Okey. Nombor tiga. Untuk menyiagakan ibu bangun awal untuk menyediakan bekalan makanan. Ya, betul. Nombor empat. Memasukkan barang-barang ayah dan abang. Memasukkan barang-barang yang hendak dibawa kereta. Yes, betul. Bisa, cikgu dengar suara awak jauh sangat. Cikgu di umut. Di bawah. Ke dalam kereta. Okey. Cikgu saya kot Vishal terlalu bising. Vishal bising? Ada. Nak apa? Bermain nanti bising. Ada orang bising. Okey, tak apa. Nombor lima. Perkataan sana. Nombor lima saya tak tahu. Saya. Mana ada sana? Saya dan keluarga. Kami sampai di sana pada pukul 9.30 pagi. Mana tu? Sana tu? Mana? Sana. Pantai? Tiga. Ini. Pantai Kelebang. Ya. Dia tanya perkataan sana dalam petikan merujuk kepada apa? Ni. Dekat sini. Kami sampai di sana. Ya, kejap. Kami sampai di sana. Jadi di sana tu pantai Kelebang lah. Kelebang. Ya. Cikgu, ada ke pantai Kelebang? Atau ni cerita je? Ada. Nanti awak Google. Saya Google sekarang. Okey. Yang ni cikgu bagi kamu masa 5 minit je. Kamu buat sendiri. Pembetulan ayat perkataan. Okey. Ini yang salah. Kat sini tulis yang betul. Jadi awak tulis yang salah macam ni. Sama macam ni lah. Kesalahan ejaan, pembetulan. Buat sekarang. 5 minit je cikgu bagi. Cepat. Soalan kata nama ampu. Senang. Tulis dua-dua eh. Tulis, buat macam ni. Kotak, buat kotak, tulis. No problem, teacher. Okay, buat 5 minit. Dah siap, dah bincang. Kita boleh tutup kedai. Tutup kedai? Ya, yeah, tutup kedai. Okay. Aku tutup mama. Cikgu kena lukis kan? Eh, tak payah lukis. Ini je, yang ni je. Yang bawah. Kotak tu. Kotak. Ya. Ya, kotak buat. Lepas tu cikgu cakap tak nak. Cikgu ingatkan awak nak lukis ni gambar cikgu. Ni lah, yang ni.
Itu malas. Cikgu ada orang buat. Cikgu, ya, sudah. Okey, tunggu kawan-kawan. Semua dah siap ke? Belum, cikgu. Ya, kita tunggu jasjik. Kawan awak. Sedikit lagi. Sudah, cikgu. Semua dah ke? Belum, cikgu. Okey, cepat. Cikgu, ada yang betul. Tak ada, semua salah. Bukan ke ikhlas tu betul ke? Salah. Oh. Cikgu, nombor 4 tu apa? Tak faham. Akla. Oh. Cikgu sudah. Okey. Nombor 1. Dah ada. Nombor 2. Apa yang betul? Kehidupan. Kehidupan. Ya, yang mana? Kehidupan. Oh, tu salah. Cikgu, O tu salah. Ya, apa yang betul? A. Ke? A, cikgu. Kehidupan. Apa pula A? Mana ada A? Tu ke? Okey, nombor 3. Ikhlasnya. Ikhlasnya. Ikhlas. Ikhlasnya. Ikhlas. Gosh. Sekejap. Michelle bagi jawapan. I-K-L-A-S. N-Y-A.
I K L A S. Ya ke? Salah. I K L A S. L A S. H lah. Ada H lah. Ikhlasnya ada H. Oh. Okay, nombor 4. Alak. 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 Mahak. Akla macam mana? Eja, eja. A-K-H-L-A-K. Cikgu. Ya, kejap man. A-K-H-L-A-K. A-K-H-L-A-K. A-K-L-A-K. Okay. Nombor 5. Digital. Digital gold. Yeah, that's real. Ah, digital gold. I don't think that's real. It's not a real gold. But I just... D-I-T-E-G-E-R. E? E ke U? A. Okay, 6. 6. Menasati. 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 Cikgu dengar suara Vishal dah macam suara robot dah. Okay, nombor 7. Tujuh dengan 8 terau. Sepanjang. Nombor 7 sepanjang. Nombor 8 tak tahu. Sepan. Tak ada G. Okay. Okay. Tengok. Jasa guru kepada anak bangsa tidak ternilai. Termelai. Ternilai lah. Oh. Cuba awak tengok N-E ne. Dia ternilai, yang betulnya ternilai. Hmm. Okay, shop close. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Kita boleh... Mama, tutup. Okay, minggu depan tak ada kelas eh, sebab cuti raya. Raya. Kita selamat jumpa... hari raya. Ya, yeah, selamat hari raya. Kita jumpa bulan Jun. Okay, bye-bye. Good night. Selamat hari raya. Good night. Bye.